Ako ba? Ha? Ako? Ang suti. Ang panay ba? Tayo doon. Silakse. Wala kibira ako kung naalik. Hey, no. Mulai. Empat meter setio. Kuikuikan sebelum kebelanan dia nyok kebelanan dia.
3 ekor kasar. Terus 4 8 4. Dua peserta, ini baru Tarjo, Mas Kedah. Wah, puluh. Asik. Eh, ini lagi KBS, banter. Alhamdulillah. Mas Amrul. Mas Jadi. 8 ekor, Mas Amrul. 14 maksudnya.